Kita dah jumpa dah dia punya masalah dia. So, untuk sementara waktu ni, ya semua sebut. Kita cuba ni dulu. Kita paut ni dulu. Tidak. Okey, ni pelajar lain. Start. Berpaut dulu. Kita nak bagi dia punya apa spray ni jangan dilari daripada ni lah tapak ni. Okay, tengok. Cuba dulu. Keluar. Ha? Untuk keluar. Dia macam ke longgar dah ni. Kita lelok. Macam ni kan. Okay, bila kita tekan sini, masuk sini, terlok. Ha, dia lock dah ni. Ha. Yang tadi tu dia ikan mulok. Dia lock, dia loose. Jadi kita tak ada kunci. Tegur-tegur je ni, kawan. Bayar balik dia kata. Sebenarnya okey tu. Ha, ni insyaAllah lah kita cubalah. Ha, Ifan kata bagi ni dulu. Bagi jalan dulu. Ha, sekarang ni, kalau kita buka nanti. Dia punya mekanisme dia. Ha, mana tadi? Ha, tak jumpa lah. Ya. Ah ni. Sudah mana tadi? Ah tu. Kan. Ni kunci ni ha. Kunci lekat. Lock. Ah lock. Ah tu lock. Tekan button tu. Ah button ah. Jadi kita nak ni. Saya rasa macam ni lah. Tu macam ni eh. Ha. Macam mana? Kalau macam ni. Ha, dia okey ah. Dia okey. Ha ni. Ni. Macam mana? Okey, kunci. Lepas tu kita nak lock buka balik. Sat! Mana nak? Okey, so kita dah dapat detect dah. Dia punya kerosakan dia. So, owner kata kita nak lock je dulu. Okey, nak lock dulu. Tengok sini. Tengok lah. Kita repair sikit ni. Kita dah power sini dawai ni. Masuk kat sini sikit. So, kita tengok kat sini. Tekan lah. Okey. So, kita dah buka lah. Fun lah. Ha, jadi kalau nak lock, nak buka nanti memang nak kena buka balik lah sebab mungkin saya nak, dia punya leke-leke sini mungkin tak sambung lah sebab kamu nak just untuk lock dulu kan. Okay. So nak macam tu lah kalau ikutnya. Dia boleh buka lah. Okay, tapi tak apa, nanti kita tengok. Kita lock dulu macam mana pun. Macam tu. Okay, kita lock dulu. Okay, so setakat tu je, jom kita pasang balik. Okay, jadi kita pasang balik. Sebab dia masalah sikit tadi. Kita nak buka tak boleh. So kita kena pasang balik. Kita kena pelan-pelan. Oh, okay. Namanya pemain buat sekali-sekala kan. Kau ada kemahiran apa? InsyaAllah. Besyarah. InsyaAllah Fan. Kalau boleh bantu, kita bantu Fan. Ya, malah di kedai pun aku boleh repair. Yalah. So, kita kena masukkan dulu ke lain. Kita kena cari kerja tu. Dia punya titik pertemuan dia tu. Kita jumpa dah. Alhamdulillah. Kita jumpa. Kita pasang dulu. Nampak link kat sini. Nampak klik dah.
Okey, faham. Sambung sini dulu. Okey, kita pasang sini. Skru kita pasang dulu. Assalamualaikum. Okey. Satu lagi. Okey. Okey, kita pasang kat sini. So, pada korang, kalau ada jenis masalah macam ni, memang saya dah cara sajalah. Kalau nak tengok, boleh tengok lah. Okay. Kalau ada cara lain, boleh tinggal komen kat bawah. Okay. Maklumlah. Komen pun tak power sangat pun. Macam korang kat luar sana tu. Power. Okay lah. So, sini kita dah pasang. So, kenapa? Kita tengok kat sini. Kita pasang tadi benda ni kat bawah. Video skau ni. Okay, sebab kita start dah, pasang balik. Kita punya center lock dia. Center lock dia tadi dekat bawah sini. Sini tadi terpesan. Tak boleh kan. Okay, so kita dah pasang dah ni. So kita pasang balik. Okay. Kita boleh skru. So, apa-apa hal bos tu dulu. Duduk sikit. Allah. Dia cekong tadi. Cekong. Dia mencangkong. Okay, ni kita buka balik. Dia plastik je guys. Dia punya ni dia plastik je. Kita pasang dulu. Okay. So kita jangan lock lagi. Okay, kita pasang kabel-kabel dalam ni mana-mana yang patut. So kita ambil ni kawannya pecah tadi. Dah gepuk dah guys. Dah geput. Ini yang pelikut ni lah. Kita dah pasang. Okay, stop. Jadi ni. Okay, kita pasang. Okay. Okay, kat sini. Pasang dulu. Okay, dah sambung dah. Di dalam ni dah sambung. So kita ambil yang ni. Yang tadi. Okay. Kita cari dekat mana dia punya sambungan dia. Okay, start dah bang. So untuk sementara waktu kita tak pasang lagi yang linkage ni. Okay, ada dua linkage yang kita tak pasang lagi. Tak kira aku cakap dulu sebab owner kata nak pasang dulu. Kita buka sini, bawa sini. Dan kita ambil screwdriver. Pasang ni.
Okay, fine. Kita pasang bracket-bracket. Macam ni ke macam ni tadi? Macam ni lah. Okay, stop dulu. Okay, kita dah pasang semua. Skru-skru semua. Pasang balik. Okay. Dah tadi kita buka. Yang ni pun dah buka semua. Ni dah tepi ni kita dah tutup. Ni nak tutup ni. Lepas kita dah pasang. So, kita test. Okay, insyaAllah. Okay, boleh ranggur tadi. Okay, ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Alhamdulillah. Okay. Terima kasih Cik Anwar. Terima kasih banyak-banyak. So kita boleh selesai dah lah. Walaupun 80%. Okay, cuma sikit lagi just beli balik yang tulang tadi tu. Yang kanker tu. Ganti kita pasang balik. Tak pun kalau tak beli pun nanti next time kita buat video. Kita if I boleh gaji, kita tukar yang ni dulu. Ha? Lepas tu kita tengok yang tu. Kita tengok dulu kalau boleh repair, kita pakai lagi. Okay? So, sekat tu saja. Kongsian saya pada hari ni. Alhamdulillah kita dapat bantu selesaikan masalah kawan kita ni. Tak ada kunci tadi. Ikat pakai tali kat sini. Biasalah. Okay lah. Saya jumpa lagi. Jangan lupa like, subscribe video saya. Banyak cerotoh teh tu. Tinggalkan komen kat bawah. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.